Ekonomi Thailand adalah antara yang paling pesat berkembang di Asia dan kedua terbesar selepas Indonesia di Asia Tenggara. Sejak 4 dekad yang lalu, Thailand telah berjaya menaikkan taraf sosial dan ekonomi dari negara berpendapatan rendah kepada berpendapatan tinggi. Thailand juga menjadi negara yang selalu disebut kerana kejayaannya dalam sektor ekonomi dan seterusnya mengurangkan tahap kemiskinan rakyat. Pada tahun 1960-an, kekayaan hasil bumi seperti padi, getah, tebu dan juga hasil laut telah menjadi hasil ekspor utama negara ini. Pada tahun 1980-an hingga 1990-an, negara ini melonjak menjadi negara yang moden dengan pelbagai hasil perdagangan ke peringkat antarabangsa. Jumlah tenaga kerja yang ramai juga menjadi pemangkin kepesatan ekonomi. Walaupun berlaku ketidakstabilan dalam politik, namun pemerintah tidak sama sekali menyekat pelaburan dari luar. Jadi, video kali ini kita akan melihat bagaimana Thailand menjana ekonomi. Teruskan menonton. Strategi perindustrian yang baik. Sebelum memasuki fasa perindustrian, Thailand telah stabil dalam sektor pertanian yang menjadi perangsang kepada pembangunan industri lain selepas itu. Pada tahun 1960-an, strategi perindustrian dibuat untuk menggantikan barangan import seperti untuk memproses makanan. Oleh itu, produk agriculture digunakan sebagai sumber untuk industri pembuatan tempatan. Pekerja tempatan yang ramai dan hasil bumi tersedia menyebabkan industri pembuatan serta penghilangan berjalan lancar, seterusnya mampu diekspor. Strategi menggunakan sumber yang sedia ada serta banyak ini melancarkan perkembangan ekonomi Thailand. Kepelbagaian dalam membangunkan ekonomi. Ini dibuktikan dalam kebolehan penduduk yang bermula daripada sektor pembuatan berasaskan hasil pertanian kepada perindustrian yang lebih rumit dan moden. Kepelbagaian industri juga disokong oleh kemasukan sumber pelaburan yang banyak dari luar untuk industri barangan elektronik, hartanah, petrokimia dan pemprosesan makanan. Pada tahun 1980-an, jumlah pelaburan asing adalah bernilai sekitar 8 bilion US dollar dari negara seperti Jepun, China, Korea dan Amerika Syarikat. 50% dari produk hasil industri merangkumi 20% pekerja industri dijana oleh pelaburan dari luar yang berminat dengan kos pembuatan rendah di negara ini. Pentadbiran Perdana Menteri Thailand pada tahun 1980 hingga 1988 yang membuat polisi berterusan bagi memberikan keyakinan kepada sektor swasta untuk sama-sama terlibat dalam arus ekonomi. Pentadbiran beliau yang dibantu oleh para teknokrat dan penasihat pakar berjaya membuka kembali ekonomi kepada pasaran antarabangsa dan memodelkan sektor kewangan yang telah lama ketinggalan. Beliau juga membuat rancangan pembangunan negara kelima 1982 hingga 1986 bagi mengurangkan kesesakan industri di Bangkok dengan membina pusat perindustrian di kawasan timur. Pelabuhan, industri pembuatan berat, kenderaan dan petrokimia berkembang seiring dengan pembangunan infrastruktur baru seperti jalan raya dan landasan kereta api. Gandingan sektor swasta. Kerajaan Pentadbiran Perdana Menteri Prem juga melaburkan duit untuk pembangunan sektor industri dan menggalakkan banyak syarikat swasta lain untuk terlibat dalam aktiviti pengeksportan. Pada tahun 1981, satu polisi dibuat untuk membantu menjayakan kerjasama sektor awam dan swasta bagi menggalakkan penglibatan usahawan swasta yang berjaya untuk terlibat dalam perusahaan negeri. Oleh itu, perkembangan ekonomi yang rancak juga adalah disebabkan sektor swasta yang bersama-sama melabur dalam pelbagai sektor industri. Krisis kewangan Asia. Pada akhir tahun 1990-an, hutang luar Thailand sebanyak 16 bilion US dollar, iaitu kira-kira 10% daripada hasil nilai ekspor dan ianya masih diparas boleh dikawal. Pada tahun 1997, hutang negara Thailand melonjak kepada 90.5 bilion US dollar ditambah dengan lambakan pinjaman tidak berbayar yang akhirnya menyebabkan kejatuhan banyak sektor kewangan di Thailand. Keruntuhan sistem kewangan telah merapuhkan pelbagai ekonomi lain yang bergantung kepada pinjaman daripada pihak bank. Hutang sektor awam meningkat daripada 4% dari nilai KDNK pada tahun 1996 kepada 18% dari nilai KDNK pada tahun 1999. Dana Kewangan Antarabangsa IMF memberi bantuan sebanyak 17.2 bilion US dollar pada Ogos 1997 untuk memperbaiki sektor kewangan dan menstruktur semula industri di Thailand. Pelbagai reformasi dalam polisi dibuat untuk meningkatkan ketelusan dan accountability di samping menambah baik bidang pendidikan, perkhidmatan sosial dan sumber manusia. Krisis ekonomi ini memberikan pengajaran besar tentang kepentingan pengurusan hutang negara yang terkawal walaupun di dalam mana-mana sektor. Kesimpulannya, bagi meneruskan kerancakan ekonomi, kerajaan Thailand telah merancang pelan yang dikenali sebagai Thailand 4.0 pada tahun 2016 bagi meneruskan pelan-pelan sebelumnya. 1.0 pertanian,
2.0 pembuatan ringan dan 3.0 industri berat. Thailand 4.0 ini bercirikan kesepaduan dalam perniagaan digital, sistem sosial dan infrastruktur. Dengan ini, Thailand akan dapat terus berdaya saing menuju status negara maju. Kejayaan ekonomi ini bergantung kepada usaha bersama sektor awam dan swasta, di samping usaha berterusan menarik pelabur dari dalam dan luar negara. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.